Jumlah 7,012 kemalangan jalan raya membabitkan 10,042 kenderaan dilapor dalam tempoh 4 hari sejak Op Selamat 15 sempena Hari Raya Aidilfitri dilancarkan Rabu lepas. Seramai 69 orang maut akibat kemalangan jalan raya dalam tempoh itu. Ketua Komunikasi Korporat PDRM Dato' Asmawati Ahmad dalam satu kenyataan berkata Selangor merekodkan jumlah kemalangan paling tinggi iaitu 2,154 kes, diikuti Johor 1,068 kes, Kuala Lumpur 989 kes dan Pulau Pinang 616 kes. Katanya lagi sebanyak 1,238 operasi dijalankan di seluruh negara dengan 96,127 saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan. Beliau berkata bagi kes pecah rumah dan premis pula, 158 kes direkod dalam tempoh 4 hari.